better. Yeah, thank you. I cannot be a baggy. I'm going to go to the hospital.
I don't know what you're doing.
Thank you.
Namo.
Namo.
Vous allez vous enregistrer à voir. Allez. Vous allez vous enregistrer à voir. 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 Vous Kalian ini mungkin yang mana lah itu. Bisu. Jadi aku kau mungkin jatuh ke mulut saya untuk jual ini tak butuh ini. Mungkin ada aku yang jual cawan ini. Cuma itu tak ada lah. Mungkin lah mungkin ada jelah. Wah mungkin ada mungkin ini kita dapat kau ni. Alam dalam itu tak ada lah. Mungkin lah mungkin ada jelah. Nampak mungkin ini dah wala. Mungkin mungkin aku lelele. Jatuh gaya jual lah kerja ini. Ia boleh kerja lah lepas. Moucha sa million clé, il s'y glimme qu'elle est comme un million clé, ça.
Hey,
I'm gonna go to the hospital.